Hi semua, so here goes my first attempt doing vlog. Enjoy or don't. Kita ada Shida. Lari diri kat sana. Ya Allah, tunduk macam pinggannya. Gemuknya aku. Kena macam, kena tutup. Kita ada Lily, Kaliza dengan kuda. Tapi kuda tak ada kat sini. Lepas tu ada Iza dengan Ika. Tak pakai lipstick lagi. Oh, so cute. Okay. Thank you. Pergi lah, pergi. Lepas tu ni ada Haziq. Ada Mila. Ada Kila. Annyeonghaseyo. So sad. Dan ni semua family dengan ayah dengan nenek je tak ada time ni. Time ni dah bye-bye sebab kakak dah bising. Dah lambat. Tapi tak apa. Okay, masa kita orang dah on the way to KTC. Dah lepas lah semua tu kan. So kita orang pergi sendirilah. Lepas tu time ni rasanya nak naik shuttle bus sebab jauh. Lepas tu I think because dah tak ingat. Padahal baru kemarin kan, tapi dah tak ingat. Lepas tu dia punya taklimat sikit pasal the safety semua benda. Safety what do we call it? I don't know. Ah, banyak pula aku tak tahu. Korang jangan judge, okay. This is during the departure. Aku tak tahu nak cakap apa. Tapi time ni aku tengok cerita Evil Dead Rise. Sumpah aku rasa macam dah lah aku tak bertidur. Lepas tu bila aku tengok cerita tu lagi aku tak bertidur. Okay, then this is just nak dekat subuh. Dalam pukul 5 lebih sebab tu dah terang sikit. Tapi aku tak suka tau dia punya tingkap tu comot. Tak cantik nak ambil gambar. Lepas tu ni muka baru bangun tidur. Ada sembab-sembab sikit. Lepas tu ni dah nak landing. Time ni dah sampai Korea dalam pukul 7.30. Eh bukan. Aku rasa time ni pukul 7. Macam tu lah. Lepas tu lepas kita orang sampai ni memang terus ambil lagi semua lah. Tapi tak record lah. Aku ingat kejap lagi. Lepas tu kita orang tolak beg masing-masing yang berat 35 kg masing-masing dekat on the way nak pergi dorm tu kan. Memang jalan dia memang berbukit-bukit lah kan. Susah weh, kita orang dah lah kecil-kecil. Memang penat. Lepas tu time ni dah check in. Tapi malangnya kad saya tidak berfungsi ya. Kad saya cacat sikit, so saya tak boleh guna lampu time ni. Tapi tak apa, roommate saya nama dia Safia or Sofia, dia tolong. So basically hari ni dah boleh guna. I thank God for kind people around me, you know. Lepas tu room tour dia banyak compartment tau. Macam almari dia banyak compartment, tempat meja belajar dia banyak compartment, sebelah meja belajar ada lagi almari yang banyak compartment. Lepas tu ni rak kasut dia banyak compartment. Aku rasa macam bila aku susun barang jadi nampak je sikit sebab dia sangat banyak compartment. Lepas tu yang ni toilet dia. Time ni tak boleh nak buka lampu sebab kad tu kan gila kan. Ha, so tak boleh buka lampu. Tapi you can see that my toilet. And ni compartment lagi. Sangat luas tau. Banyak compartment tu. Sampai buat rasa barang kita macam sikit pada banyak je. So lepas kita orang dah tidur sekejap, mandi, dia kemas-kemas, kita orang keluar makan sebab lapar. Kita orang cari dekat si Umat dengan Imat tapi mostly tak halal. Sebab kita dah scan yang tahu kan, apps yang aku tak MoveCo I think. Banyak yang tak halal. So dah lah kita orang give up, kita orang cari je yang memang kedai halal. Which is nama dia The Halal Guys, this one. Tapi time ni aku tersalah order. I thought I was ordering a rice, but instead aku order fries. So ni my roommate Sofia, dia ajar macam mana nak beli laundry card dengan macam mana nak top up. Dia sumpah baik gila tu. Lepas tu ni keesokan harinya bangun pagi hujan. So yeah, this is the view. Time ni 22 celsius kot. Semalam dia tu tak sejuk macam ni lah. Semalam panas sebenarnya, 25-28 macam tu. Panas sikit daripada pagi ni. Lepas tu this is just me borrowing Sofia's steam iron. Masih baik dia bawa sebab bilik iron kita orang jauh. Hi guys, good morning. So hari ni sekarang pukul 11:30.
and aku dah siap nak keluar pergi ambil SIM card sebab aku hari ni first day aku tak beli apa-apa SIM card lagi. So bye bye. Tu bilik aku. Going down. Fit check. Tak adalah. Bawa je green bag tu sebab nanti pergi Daiso tak nak beli bag dia. So kita tak nak membazir. Kita bawa bag sendiri. Lepas tu ni pergi hantar passport sebab nak buat SIM card dah reserve. Cuma kena hantar passport. Then kena tunggu 2 jam for activation. So kita pun pergilah ke Daiso dulu. Sebab ingatkan nak beli comforter since I only bring selimut IKEA ni piece tu. Tapi tak jumpa. Nalai sejumpa ni. Candle. Apa scented candle. It's only 1000 won. So beli je lah kan. Terus ni lighter dia. It's pink because tak ada colour hitam. Kalau ada hitam memang aku ambil yang hitam ya. Harap maklum. Lepas tu ni kita orang dah pergi cari makanan pula. Tapi nak take away je sebab malas nak makan kat kedai. Tapi turns out iftar this kedai dia tak boleh take away. So kita orang macam tak nak makan kat situ. Tak nak juga. Tak kira memang tak nak. So kita orang pun beransur. Kita orang pergi kedai ni. Nama dia Genjang Geyang something. I don't know. Tak ingat. So kita orang order ni. Murah gila. These three dishes only cost us around 27,000 won. Basically seorang 9,000 won. Murah kan? Sebab basically kat sana, I mean kat sini, sorry. Satu meal tu dalam RM35 ke RM40. Tapi yang ini korang convert lah sendiri 9,000 won ke Malaysia tu berapa. Lepas tu kita orang makan tadi, kita orang kemas tau tapi tak sempat nak record. So ni just balik nak ke Cinggu Mobile tu kan. This is after 2 hours so kita orang dah boleh kutip SIM card masing-masing. Tapi kau tengok betapa ramai ni. Benda ni dah buat kita orang beratur lama. Kita masih di sini setelah sejam. Saya mungkin kita dah pergi lebih kedua. Lebih. Sekarang kita dah ada 3.40. Lebih sejam. This like. Kira okey tak? Oh, dah gerak. Yang ramai tu sebab exchange student semua. Sebab dia rasa macam baru tahu. So ni kita orang undi balik dah. Dah ambil SIM card semua. Ni Hongdae Street. Street Art Street. That's not nama dia. So inilah laluan hari-hari nak ke Hongdae Street. Tu je. That's the end of our my video. Unboxing scented candle dengan lighter dia. Sebab saja nak buat macam konon-konon. Lepas tu tu je lah. Saya tak tahulah saya akan teruskan vlogging ke tak. Sebab saya sangat awkward dan tak reti. Saya harap tak ada judge daripada, tak ada judgement from my friends and family. Ya, bye.